Day one. Day one! Oh! You're a fucking witch. Day one session? Yes. See you there, wanna
Kau kena buat sendiri, kau tak aku nak naik atas. Silap. Silap kau pun. Aku pun. Kenapa? Salah arah tu. Tu buka. Apa pak? Saya roller lagi lah. Alah, tak motif lah. I can't breathe. It was dark and I was over until you kissed my lips and you say me. Padahal ni menaik bukit ni. Jembatan menuju Myanmar.
Thank you.
game ni. Right. Okay. Okay. Dah, jom bye-bye. Just stay, 'cause I'm lonely.
kejap kat abang. Masuk dalam lubang tu. Apa atas ni? Pakai kecil tak, bang? Masuk pun kecil tu, bang. Mereka boleh ni. Boleh ni. Oh, nak masuk kat lubang bracket lah. Ni dah patah tu. Kali kau tak cukup, saya ada tali lagi. Dah habis ni. Kejap habis ni. Kejap aja. Tikat lagi. Ada tali ke? Ada. Saya ada tali ni. Oh, kau balik ke tali. Dia betak tu. Kalau nak sini tu kat belakang lah kan. Boleh. Macam box sakat dulu. Masa yang dalam kau tu. Sama juga ikat kat belakang tu. Masa box saya ke buku. Tak ada extra. Saya. Boleh tak? Bagi kat abang. Boleh tak? Lagi, lagi selamat kan? Selamat. Yang macam ni kalau jatuh bahaya ni. Kan? Saya macam masa bok saya jatuh, bukan saya kat belakang. Bagi dia kuat lah, bagi dia kuat. Ikat atas si, ikat atas si. Ikat atas si better. Macam oh, saya okay. Tahu-tahu aku buat skuter. Okay. Yang skuter pun tinggal bawah. Tinggal lah. Abang tu lah. Aku lanjar dia. Abang terhi. Sangkut tong. Oh, sangkut tong. Cari benda tersebut. Sebab jalan ni kan dia selup kan. Dia rasa kat selup agak. Dia rompok dia. Terlepas. Terbalik lah bang. Apa ni? Saya sebab rompok dia. Saya licin ni. Oh no. Pakai enduro perlu. Tak perlu saya. Dia kan masuk situ kan. Ya bang. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Betulnya tayar. Tapi dia cek sini aku tak dah sebenarnya. Geli. Ada tali abang jatuh tak? Saya ada tali yang getah tu. Boleh lah tu buat topak lah. Ha? Buat dalam tong. Dalam tong lembek. Abang jadi kat bawah kak? Tak lagi bang. Tak mau naik dah? Dia tenik lagi. Tak mau naik? Jangan naik. Siapa dia ada lagi? Dia apalah. Ulit ada. Ulit ada. Ulit ada belakang saya tadi. Ada ulit. Dia pakai enduro pro. Ya. Lagi dah boleh naik. Dia dah configure mana dah lah. Ni berdua saja. Alamak. Dia akan masuk ke bawah. Masuk jelah tak boleh. Masuk jelah tak boleh. Masuk jelah tak boleh. Dah tegang betul lah. Masuk bawah. Abang punya tu tak apa. Lagi tegang tak? Dia dah tegang tu. Dia tegang si lah. Nak lagi? Lagi tu. Lagi tu. Dia Newton. Sama jatuh dah bang. U-turn pakai brake belakang eh, brake kaki eh. Masih nak turun, especially masih nak turun dia. Jangan pakai brake depan, sembam dia. Sembam ni buat ni. Apa nak keluar dulu ni? Motor semua nama tak berani. Hitam kan. Yang kecil boleh. Tapi yang kecil boleh tunggu abah lah. Apa hal? Siapa saya tunggu? Reza buat turun. Sewajarnya. Reza buat turun. Dah.
ya, ya, saya ada motor je. Ya, ya. Kita kena tunggu. Abang ada. Ha? Abang kau tak ada. We'll be right back.
of the rest of my life. I wish I would have known, cause I didn't kiss my mama goodbye. I didn't tell her that I loved her, how much I cared. I thank my pops for all the talks and all the wisdom he shared. Unaware, I just did what I always do. Every day the same routine before I skate off to school. But who knew that this day wasn't like the rest? Instead of taking the test, I took two to the chest. Call me blind, but I didn't see it coming. Everybody was running, but I couldn't hear nothing except gun blasts. It happened so fast, I didn't really know this kid, though I survived in class. Maybe this kid was reaching out for love, or maybe for a moment he forgot who he was, or maybe this kid just wanted to be hugged. Whatever it was, I know it's because we are.
awake or I'm asleep, because my dreams are bursting at the seams. Awas, agak digigit pun ke? Itu tak lagi, babe. Tak berak. Tak berak, wah. Berak. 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 Putu apa aja gitu kan? Siram pokok kat situ tadi dengan Reza. Pokok. Apa pokok tu cadar layu, siram lah sekejap. Jadi tauladan.
未熟無情されど美しくあれ。ノーティスティに嘘はしくない。こんなんじゃきっと物足りないくらい語っとけばうまくいくもの。もう自己顕示飽きた20分何かそんな不満なんだ。散々わがまま語っといてこれ以上他に何がいる。そんなところも割と嫌いじゃん。もう聞き飽きたんだよそのセリフ。中途半端だけは嫌。
Ni buah uncle. Tapi depan ada lagi a buah air tu. Tak, kedai buah ada ada depan ni Zainab, dia tak nampak tadi. Apa suka bab? Buah potong mikai, nenas, buah naga. Tu buat mikai. Bangka nak makan buah. Dia ada lorong juga. Ini lagi buah daripada tadi. Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find a better place to play? You said that you'd never be, but all the things that you see slowly fade away. So I start a revolution from my, 'cause you said the brains I had went to my head. Step outside, the summertime's in bloom. Stand up beside the fireplace and take that look from off your face. You ain't never gonna burn my heart out. So Sally
Yan okay. Bebek ikut pe kita. Sadya mo
pa ang lahat? O trip mo lang ba ako sa tan? O tapos kong ibigay balikat ko pag ika'y umiiyak? No bang tingin mo sa akin? Saba kong alipin. Wala ka bang moto? Anong ginawa mo? Nagtiwala naman sa'yo. May nararamdaman din ako. Di kasi manin na tulad mo. Alam kong sanay bumitaw ang isang tulad mo. Lalayo na ba ako? Paano naman ako nahulog na sa'yo? Pinitawan mo lang ba talaga ako? Paano naman ako naghintay ng matika sa'yo? Wala lang ba talaga lahat na yon sa'yo? Ano naman ako nahulog na sa'yo? Pinitawan mo lang ba talaga ako? Paano naman ako naghintay ng matagal sa'yo? Wala lang pa talaga lahat ng iyon sa'yo. Ano nga bang gagawin ko? Kau sisipkan rindu
Saya pun lupa lah. Thank you very much. Satu, dua, tiga. Tak ya. Satu lagi. Satu, dua, tiga.
Hello, sawadee kap. Okay, mak. Okay, mak. Can get discount lah. Can discount. Can discount. If I buy more, you give more discount. Juga nak. Alah, yeah. Abang, mari masuk. Abang mari sini. Thank you.
nak cakap dengan mama, telefon lalu. Tadi telefon lalu. Lepas telefon Along, lepas tu tanya Along. Tadi sendiri cakap dengan Along, lepas tu Along suruh buat macam mana. Tu jalan tak? Kita naik tadi kan? Tu jalan tu. Tu kereta tu kan? Okay. Pasal malam. Summer to the fire, people leaving like the seasons. I see they colors change when the city colder, but they never giving me a reason. All of the cool kids. I'm starved by the fear of every mistake. I'm underwater, don't know how much longer I can take. I don't really know what time it is. The girl laying next to me's out of it. I'm trying to get out of here quietly. Now I'm contemplating sobriety. When I get a minute, a second, to my second, that's all my tangled emotions. They're ricocheting on a cat, I'm inevitable if I forget my focus. Choose.
Eh, mana nak kona? Oh, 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 dia cila, dia cila. Gua tak boleh cila. Alright. Bye. Thank you very much. Welcome. Hai, Reza. Jangan gendam-gendam eh. Oh, okay. This one. Okay, thank you. Gross ya aku. Allahu Akbar. Ambil je? Haa, sekandar. Okey. Makan je? Lama sangat. Makan betul. Nak putih lah. Tapi kulit kan tu juga. Okey, dia macam cerah sikit lah kan. Dua hari duduk tempat sejuk. Mana dua hari? Haa. Berapa lagi? Banyak hari. Haa, banyak hari. Brother ni je, jangan cakap dengan dia. Brother depan saya ni. Dia tak boleh putih ni. Dia ni tak payah makan sebab pukul dah keluar lah. Jangan tapi orang keluar kan ni makanan. Dia perut-perut sekali je keluar. Thank you.
Bye bang. Kak, take care. Bye. Okay, ride safe semua. Bye. Ride safe eh. Bye bye. Okay, bye Didi. Bye bye bye. Take care. Hal.